fakta sejarah memang kita telah merdeka, itu tidak dapat dinafikan. Tapi kalau ditanyakan adakah telah benar-benar merdeka, maka saya berani mengatakan kita belum benar-benar merdeka, dengan pengertian bahawa ada unsur-unsur tertentu yang masih lagi menunjukkan bahawa kita terjajah. Dalam secara pakej saya melihat soal bahasa. Kembali seperti biasa, membahas bahasa Melayu yang ada di Malaysia, atau bahasa Melayu yang menjadi bahasa kenegaraan Malaysia. Yang selalu menjadi kebanggaan para profesor-profesor Malaysia, dan selalu mengatakan bahwa bahasa Melayu telah tersebar di serata dunia serta telah dipelajari di berbagai negara. Tapi nyatanya bahasa Melayu tidaklah diperlakukan sebagaimana mestinya bahasa kenegaraan di negara Malaysia. Dan semua itu ulah dari para warga Malaysia itu sendirilah yang merusaknya. Yang merasa malu, dan merasa dirinya rendah jika menggunakan bahasa Melayu dengan sepenuhnya. Maka dari itu banyak dari kalangan masyarakat Malaysia yang menggunakan bahasa Melayu dicampur adukan dengan bahasa Inggris, yang biasa disebut dengan bahasa rojak, agar terkesan lebih terpelajar, itu menurut mereka dari para warga Malaysia. Jadi bagaimana mungkin, bahasa Melayu Malaysia banyak dipelajari di berbagai negara, hingga penutur bahasa Melayu ada di berbagai negara. Sedangkan di negara yang selalu membangga-banggakan bahasa Melayu, yaitu Malaysia, warga kaum Melayu Malaysia dan kaum-kaum lainnya tidaklah merasa bangga dengan penggunaan bahasa kenegaraannya. Mereka bangga dengan gelar kemelayuannya, tapi tidaklah bangga dengan penggunaan bahasa Melayu. Akan tetapi yang disalahkan malah kaum Cina dan India, serta warga asing lainnya, yang tidak mampu menggunakan bahasa Melayu. Padahal warga kaum Melayu Malaysia sendirilah yang tidak mencontohkan dengan baik dalam menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kenegaraan dengan baik dan benar. Warga Melayu Malaysia memang sangatlah aneh dan membingungkan. Dirinya mengatakan bahwa negara Malaysia telah merdeka, tapi seolah-olah merasa masih terjajah. Dirinya selalu mendapatkan keistimewaan Melayu dari ketuanan Melayu, yang memiliki kaum paling mayoritas dan selalu diprioritaskan oleh kebijakan pemerintah kerajaan Malaysia, tapi kaum Melayu Malaysia selalu merasa tertindas dan terjajah. Bersama dengan saya Abdul Rahman Raji di dalam Agenda Pertiwi. Pada malam ini kita akan menilai dan kita akan melihat dan mengupas berkenaan tentang sejarah kemerdekaan negara kita dan melihat dari aspek yang begitu kritikal dan begitu penting dalam pembinaan negara. Kalau kita lihat, bahasa kebangsaan adalah lambang kepada negara. Malah ia menyatukan rakyat segala bangsa, dan ini menjadi satu identiti kepada sebuah peradaban dan kepada sebuah tamadun. Kita mencapai kemerdekaan, di manakah kedudukan bahasa negara kita iaitu bahasa Melayu? Masih ada pihak yang kurang fasih berbahasa Melayu, masih ada pihak yang masih lebih mengutamakan, lebih mengagungkan bahasa-bahasa asing. Bahkan ada setengah pihak yang lebih mengutamakan ataupun mengambil bahasa asing sebagai bahasa pengantar di sekolah-sekolah pendidikan anak-anak kita. Jadi kita mengupas dan kita akan melihat isu ini bersama dengan, saya perkenalkan pada malam ini dua orang panel yang cukup besar namanya di dalam perbahasan tamadun, di perbahasan bahasa dan perbahasan budaya Melayu. Saya perkenalkan bersama dengan saya ketika ini iaitu Profesor Datuk Seri Dr. Awan Sarian yang merupakan pengerusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pusaka DBP serta pengarah Institut Alam dan Tamadun Melayu Atma UKM. Assalamualaikum Datuk Seri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mungkin saya memulakan perbincangan ini bersama dengan Datuk Seri dalam melihat aspek persejarahan kemerdekaan negara kita ini. Semua orang tahu bahawa pada detik 31 Ogos bahawa negara telah bebas dari cengkaman penjajah. Namun adakah kalau kita lihat dari aspek penggunaan bahasa, kerana bahasa ini melambangkan kepada bangsa itu sendiri. Kalau kita lihat dengan penggunaan bahasa, dengan mutu bahasa yang kita ada di negara kita pada masa kini, adakah Datuk Seri melihat kita sudah benar-benar merdeka ataupun kita masih juga dijajah dalam bentuk identiti dan juga bahasanya itu sendiri? Bagaimana pandangan Datuk Seri Awan Sarian? Baik, terima kasih Saudara Abdul Rahman Raji selaku pengurusi dan sahabat saya Profesor Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Siong. Ya, apabila saudara mengatakan adakah telah benar-benar merdeka, itu saya kira kata kuncinya. Kalau soal kita telah merdeka, dalam hal fakta sejarah memang kita telah merdeka, itu tidak dapat dinafikan. Tapi kalau ditanyakan adakah telah benar-benar merdeka, maka saya berani mengatakan kita belum benar-benar merdeka, dengan pengertian bahawa ada unsur-unsur tertentu yang masih lagi menunjukkan bahawa kita terjajah. Dalam secara pakej saya melihat soal bahasa, soal kedudukan raja-raja Melayu,
kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera serta hak-hak sah kaum-kaum lain. Ini antara perkara yang saya kira masih terus menimbulkan kemelut dalam kalangan masyarakat dan rakyat negara kita, termasuk dalam kalangan pimpinan. Maka dalam soal bahasa, jelas apabila yang amat mulia Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj sebagai Perdana Menteri pertama dalam ucapan kemerdekaan itu menyebut peri pentingnya bahasa kebangsaan dalam hubungan dengan kewujudan sebuah negara baru. Beliau mengatakan bahawa bahasa kebangsaan itu ibarat roh pada jasad. Arti kalau tidak ada bahasa kebangsaan, maka negara itu dapat dikiaskan ataupun dianggap sebagai jasad tanpa roh. Jadi artinya jasad yang mati kalau tak ada roh. Maka itu bahasa kebangsaan memang menjadi dikatakan bahasa jiwa bangsa, dan itu arti sangat besar. Dalam konteks kemerdekaan, kita bukan saja merdeka dalam soal politik, soal ekonomi, bahkan dalam soal bahasa, soal pendidikan, soal pemikiran, soal budaya dan undang-undang. Pokoknya seluruh kehidupan di negara kita sebagai negara yang merdeka itu harus dilihat kemerdekaan secara total, secara menyeluruh. Maka tentang hal bahasa ini memang dapat diperhatikan belum benar-benar merdeka kerana masih ada lagi minda tertawan atau minda terjajah dalam kalangan setengah-setengah pihak di Malaysia, iaitu yang seperti saudara katakan tidak memuliakan bahasa negara. Walhal di negara-negara lain kita dapat melihat bagaimana bahasa kebangsaan itu dihormati, dimuliakan dengan cukup tinggi. Saya ada pengalaman bekerja di negara China selama 5 hingga 6 tahun, diutus oleh kerajaan Malaysia sendiri di Beijing Foreign Studies University. Di sana itu jelas bahawa bahasa kebangsaan negara China iaitu Mandarin itu menjadi bahasa penyatuan bagi 34 provinsi dan 56 etnik. Itu sangat berjaya juga melalui sistem pendidikan kebangsaan, iaitu arti bahasa Mandarin sebagai bahasa penghantar utama yang tidak timbul masalah adanya sekolah jenis kebangsaan di negara China sendiri. Demikian juga di Jerman, saya ada sikit pengalaman sebagai profesor tamu di Goethe Universitat Frankfurt, Jerman. Ya, Jerman juga masih mempertahankan bahasa kebangsaan untuk mereka membangun terus sebagai negara pengeluar ubat-ubatan hebat di dunia, negara industri berat. Di juga Perancis, Belanda, Korea Selatan, Jepun, bahkan yang dekat dengan kita, Thailand, Indonesia, itu semua memperlihatkan kebanggaan dan keutamaan pada bahasa kebangsaan. Maka dalam sudut itu, saya melihat memang masih ada unsur-unsur penjajah minda. Penjajah itu sudah tak ada, tapi kita, pemikiran kita itu masih terjajah dalam soal penghormatan pada bahasa kebangsaan kita. Nah, apa sih bahasa yang dipakai di Malaysia? Banyak orang Indonesia itu salah paham bahwa di Malaysia itu orang-orang menggunakan bahasa Malaysia. Tidak. Jadi di Malaysia itu kebanyakan orang itu sebenarnya pakai bahasa Inggris kalau misalnya di kantor atau di sekolah. Nah, untuk orang keturunan Cina, mereka biasanya menggunakan bahasa Mandarin atau bahasa daerah ya, misalnya bahasa Kanton kayak gitu, atau bahasa-bahasa lokal Cina yang lain. Dan beberapa orang Melayu juga menggunakan bahasa Melayu atau mungkin bahasa Rujak. Jadi sebenarnya di Malaysia itu bahasa Malaysia itu sepertinya tidak terlalu digunakan ya menurutku ya, karena aku tuh pernah di sana sampai hampir 2 tahun ya, jadi aku tuh bolak-balik Indonesia Malaysia tuh sebenarnya lebih dari 2 tahun sih, banyak kali ya. Yang aku pahami bahwa di sana itu kalau kita ketemu orang Cina ya ngomongnya pakai bahasa Mandarin, kalau kita ketemu orang Melayu pakai bahasa Inggris. Kalau jadi kita itu kalau misalnya pakai bahasa Indonesia, banyak orang Malaysia tuh mengira gitu bego gitu. Jadi aku selalu berusaha pakai bahasa Inggris kalau ketemu sama orang Malaysia, dan kalau ketemu sama orang Cina Malaysia aku pakai bahasa Cina supaya lebih dihargai. Kalau di Indonesia kita sering jumpa orang-orang dari luar negara ataupun foreigner ya, kita panggil foreigner ataupun bule di sana bisa ngomong bahasa Indonesia. Tapi kalau di Malaysia sudah terlalu banyak kita lihat bule-bule yang sudah tinggal di Malaysia sudah 20 tahun masih belum bisa bahasa Malaysia. Tapi di sana padahal baru tinggal sekitar 3-4 bulan sudah bisa ngomong bahasa Indonesia dengan lancar ya. Ini karena pembawakan budaya berbahasa Indonesia secara penuh itu sudah jadi satu keutamaan ataupun sudah jadi satu kebiasaan kepada orang-orang di sana. Identitasnya itu mesti utuh, tidak kayak kita. Penggunaan bahasa Malaysia kita ni dah jadi macam tak apa-apa. Apakah punca masalah ni? Siapa yang bersalah terhadap apa yang berlaku pada bahasa Malaysia ni? Kepada bahasa kebangsaan negara kita. Sebelum kita nak disalahkan bangsa lain, sebelum kita nak disalahkan negeri lain, sebelum kita nak disalahkan makhluk lain ke apa ke, kita salahkan diri kita dulu. Anda sedar tak? Kita orang Melayu ni merupakan salah satu punca kenapa bahasa Malaysia jadi macam sekarang ni. Apa yang kita dah buat dekat bahasa kita? Kita orang Melayu sendiri ni pun masih ramai yang tak fasih nak menggunakan bahasa Malaysia, tak reti nak menggunakan bahasa Malaysia dengan betul, malah merosakkan lagi bahasa kita tu. Duk guna lu gua sana sini, guna bahasa pasar, bahasa rojak, bahasa blender, bahasa tanah liat apa tah.
bukan hanya untuk nak bersembang dengan kawan-kawan. Bahasa yang dah rosak tu digunakan merata dalam filem, dalam drama, dalam radio. Sekarang ni lagi teruklah dengan social media. Tersebar merata penggunaan bahasa Malaysia yang dah rosak ni. Okey, ada tular satu post di dalam media sosial, katanya dia dah 2 dekad lahir, hidup dan belajar di Malaysia tapi tidak fasih untuk cakap dalam bahasa Melayu. Kenyataan sebegini bagi aku memang sangat memalukan lah. Tengok yang pekerja asing kan, dia dah 3 tahun bekerja kat dalam negara kita pun dah boleh cakap bahasa Melayu asas dah. Korang yang dah 2 dekad belajar kat dalam Malaysia tapi masih tidak mahir untuk cakap bahasa Melayu, kan? Apa perangai sebenarnya kau kan? Kau tak rasa bangga ke untuk menjadi rakyat Malaysia? Tak rasa bangga ke? When I try to talk in Malay, it's so bad. Yeah, there's like that accent when I speak Malay. Ya, adakah awak berdua gunakan bahasa Melayu? Di rumah ya? Tak sangat. Saya cuma pakai bahasa Melayu bila di rumah gitu, untuk berbual dengan mak bapak saya dengan atuk nenek saya. Gunakan setiap hari. Saya gunakan bahasa Melayu depan nenek. Saya dengan nenek saya kat rumah. Nenek, talking to nenek and atuk. Dan kita kot. Dengan kawan-kawan Melayu saya. Dengan nenek atuk. Saya rasa sebab kita orang dikelilingi oleh banyak orang yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pertama diorang. Jadi kita orang lebih influence untuk menggunakan bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu.